pejat. Tetapi apa masalah yang berbelenggu di Malaysia? Kita jarang dengar perbahasan, perdebatan berkenaan isu pelaksanaan, the data and the science behind it. Tetapi sejak 2 minggu lepas, setiap hari kita akan dengar isu apa? Isu timah. Kita tukar nama timah. Adakah mesyuarat khas kabinet bincangkan isu timah? Putuskan penukaran nama itu di dalam mesyuarat kabinet. Ada 3 menteri yang perlu bincangkan secara khas berkenaan isu timah. Hanya berkenaan satu nama syarikat yang telah berwujud di Malaysia bertahun-tahun. Adakah fokus yang sama, ya, criticism yang sama diberikan berkenaan isu RM620 juta ringgit ini? Ketirisan yang berlaku, it is hundreds of millions of people's money. Tak ada. Senyum, lesap, diam saja dan dewan ini. Tetapi berkenaan isu timah, seperti ini adalah isu paling besar di negara. Menteri yang menjaga alam sekitar, sustainability, climate justice, ya, mengulas begitu panjang berkenaan isu timah, tetapi tanggungjawab hakiki untuk membawa nama baik negara kepada COP25, membawa nama baik negara ke pesada dunia, tak pergi, tak hadir, tak beri endah langsung berkenaan isu ini. What kind of messaging are we sending here? Isu nama syarikat jauh lebih penting daripada isu ketirisan, penyelewengan, isu pekerjaan yang berkualiti, pendidikan yang berkualiti. We give so much time and effort towards cosmetic issues, tetapi isu penting di hati dan rakyat Malaysia tidak diberikan masa yang secukupnya.